Assalamualaikum dan salam hormat. Bertemu lagi dalam MG Flash 10 Oktober bersama saya Rosnani Nasi. Kita ke berita utama. Kerajaan memperuntukkan sejumlah 470 bilion ringgit dalam belanjawan 2026 dengan tema belanjawan rakyat dan menteri datuk seri anwar ibrahim yang juga menteri kewangan berkata ia menyaksikan pengembangan dalam perbelanjaan awam berbanding 452 bilion ringgit tahun lalu Pakaian Perdana Menteri semasa pementangan antara yang mencuri tumpuan dengan beg pelanjawan 2026 yang dibawa hasil perusahaan Social Heart Treasures dan Tanoti menggunakan bahan kitar semula sarung tangan nitril dan fabrik yang dihasilkan orang kurang upaya. Manakala pakaian yang dipakai Perdana Menteri seperti songkok adalah dari Johor, putang baju Melayu dari Pahang manakala baju berwarna biru dipakai Anwar adalah dari Kuala Lumpur. Samping yang dipakai Perdana Menteri dari penjara Marang Terengganu dan Capal Jago dari Kepala Batas Pulau Pinang. Manakala sejumlah RM1 bilion ringgit disediakan bagi memperhebat ikhtiar madani untuk rakyat yang bakal dilakukan menerusi program Sejati Madani. Program diperluas kepada golongan belia untuk menambah pendapatan komuniti seperti program mesin layan diri atau dalam bidang pertanian khususnya sistem pengairan baja. Sasaran kampung angkat madani akan ditingkatkan kepada 500 kampung dan sekolah angkat madani pula ditingkatkan kepada 1500 termasuk pembabitan oleh badan swasta bermula tahun hadapan. Selain itu pelepasan cukai pendapatan individu RM3000 ke atas perbelanjaan yuran taman asuhan atau taman didikan kanak-kanak yang berumur sehingga 6 tahun diperluas kepada pusat jagaan harian atau pusat transit berdaftar bagi anak yang berumur sehingga 12 tahun berkuat kuasa mulai tahun taksiran 2026. Menteri Wilayah Persekutuan Dr. Zaliha Mustafa dicabar mengulangi kenyataan yang dibuat dalam Dewa Rakyat berkaitan Kampung Sungai Baru di luar Parlimen. Bekas Menteri Wilayah Persekutuan Tan Sri Anwar Musa memberikan tempoh tiga hari kepada Dr. Zaliha untuk berbuat demikian. Anwar mendakwa kenyataan yang dilemparkan Dr. Zaliha merupakan satu penyelewengan fakta, memesungkan dewa rakyat dan merupakan fitnah yang serius. Katanya kenyataan yang telah dilaporkan dengan luas dalam hampir semua media utama dan media sosial telah memberi gambaran dan fakta yang salah sedangkan ia dibuat di Parlimen. Anwar meminta Dr. Zaliha untuk menjelaskan dan mengulangi tuduhan secara bersemuka melalui podcast Muafakat pada 13 dan 14 Oktober. Bekas wilayah persekutuan itu juga bersedia untuk hadir ke sidang pasca Kabinet Dr. Zaliha dan memberikan ulasan secara bersemuka dengan bersaksikan semua ketua jabatan agensi pada Rabu 15 Oktober. Dr. Zaliha dalam Dewan Rakyat mendedahkan perwartaan pengambilan tanah melibatkan kampung Sungai Baru pada 2021 dibuat secara tergesa-gesa dalam tempoh hanya tiga hari. Menurutnya keputusan itu diambil selepas pemaju mengemukakan permohonan kepada Kementerian Wilayah Persekutuan untuk mengambil alih tanah berkenaan termasuk unit flat dan rumah teres. Seorang pengawal keselamatan wanita sebuah sekolah di Rembau ditahan bersama teman lelakinya selepas disyaki terlibat dalam kejadian cabul seorang murid perempuan serasa lalu. Penahanan suspek berusia 22 dan 25 tahun itu dilakukan sesudah laporan polis dibuat oleh seorang wanita yang mendakwa anaknya telah dirogol. Ketua Polis Negeri Sembilan Dato' Al-Zafni Ahmad berkata ibu murid itu membuat laporan jam 8 malam pada 7 Oktober lalu. Wanita itu mendakwa anaknya yang berusia 9 tahun telah dirogol oleh seorang lelaki di dalam tandas sekolah pada jam 9.36 pagi semasa murid mahu membuang air. Memetik sinar harian, berikutan itu pengawal keselamatan sekolah berkenaan bersama teman lelakinya telah ditahan untuk siasatan lanjut. Jelas beliau mangsa telah dibawa ke hospital Tuan Ku Jaafar di Seremban untuk pemeriksaan lanjut namun didapati tiada kejadian rogol berlaku sebaliknya disyaki cubaan rogol. Kedua-dua suspek direman tujuh hari bermula 8 Oktober hingga 14 Oktober dan kes disiasat di bawah Seksyen 14 Kurungan A Akta Kesalahan Seksual Terhadap Kanak-Kanak 2017. Seorang lelaki berstatus duda memaki penguat kuasa Jabatan Agama Islam Negeri Johor JAINJ selepas ditahan kerana disyaki berhaluat dengan isteri orang. Lelaki berusia 40-an itu ditemui berdiri atas kompresor pendingin hawa di luar bilik hotel di tingkat 2 dengan tidak berbaju. Lelaki terbabit tidak puas hati terhadap penguat kuasa kerana mengepung di belakang hotel ketika dia cuba melarikan diri. Menurut Jainj, tangkapan dilakukan pada jam 1.30 pagi 10 Oktober hasil maklumat awam serta risikan dijalankan bagi membendung kegiatan maksiat. Penguat kuasa terpaksa mengetuk pintu bilik dan kira-kira 10 minit sebelum wanita berpakaian lengkap membukanya. Ketika pemeriksaan lelaki itu tidak berada dalam bilik namun kemudiannya dikesan berdiri di atas kompresor pendingin hawa. Pasangan itu ditangkap dan akan didakwa mengikut Seksyen 27 Enak Mengesalahan Jenayah Syariah Johor 1997 dengan denda sehingga RM3,000 atau 2 tahun penjara atau kedua-duanya jika sabit kesalahan. Mahkamah Persekutuan menetapkan 11 dan 12 Disember ini bagi mendengar rayuan pendakwaan terhadap pembebasan Syed Sadiq Syed Abdul Rahman daripada sabitan dan hukuman berkaitan penyelewengan dana armada. Ahli Parlimen Muar itu dilepas dan dibebaskan oleh Mahkamah Rayuan daripada sabitan dan hukuman penjara 7 tahun dua sebatan dan denda sepuluh juta ringgit atas kesalahan pecah amanah salah guna harta dan pengubahan wang haram membabitkan dana berkenaan. Pengarahkanan bahagian perundangan dan pendakwaan Suruhanjaya Pencegah Rasuah Malaysia SPRM Datuk Wan Syahrudin Wan Ladin memberitahu rayuan akhir itu akan didengar selama dua hari manakala pihak-pihak perlu memfailkan hujahan sebelum 26 November ini. Mahkamah turut menetapkan pengurusan kes pada 27 November sebelum rayuan didengar. Pada sesi yang dijalankan secara dalam talian, Wan Syahrudin mewakili pihak pendawaan manakala peguam-peguam Datuk Hisham Teh Potek dan Lawi Lok mewakili Said Sadiq. Pihak pendawaan memfailkan petisyen pada 22 September lalu dengan menggariskan 28 alasan mengapa Mahkamah Rayuan tidak sepatutnya membebaskan Ahli Parlimen Muar itu daripada keempat-empat pertuduhan yang dihadapinya. Menurut petisyen tersebut, panel berkenaan terhilaf dari segi fakta dan undang-undang apabila mengambil pendekatan yang salah ketika menilai keterangan saksi-saksi pendawaan -saksi dalam kes itu. Pendawaan berpendirian Mahkamah Rayuan terhilaf dari segi fakta dan undang-undang apabila membuat tuduhan liar bahawa pihaknya memberikan tekanan kepada seorang saksi dalam kes rasuah, salah guna harta dan pengubahan wang haram melibatkan Syed Saddiq. Penyelewengan dana One Malaysia Development Berhad 1MDB, Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM memperoleh perintah menghalang transaksi wang berjumlah 115.3 juta, juta dolar Amerika iaitu kira-kira 486.4 juta ringgit yang disimpan dalam tiga akaun perbankan di Switzerland atas penama Putra Turki Abdullah Abdul Aziz Al Saud. Perintah dikeluarkan Hakim Mahkamah Tinggi Nurul Huda Nur Aini Muhammad Nur mengikut Seksyen 53 Akta Pencegahan Pengubahan Wang Haram pencegahan pembiayaan keganasan dan hasil daripada aktiviti haram 2001. Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur membenarkan permohonan agensi itu pada pendengaran semalam manakala permohonan difailkan pada 7 Oktober lalu. Menurut kenyataan SPRM hari ini, permohonan itu dibuat berdasarkan maklumat diterima agensi itu pada 2011 Jelasnya putera Turki Abdullah Abdul Aziz Al Saud menerima memindah dan menggunakan hasil daripada penyelewengan dana One Malaysia Development Berhad One MDB melalui akaun perbankan miliknya. Menerusi perintah itu, SPRM berjaya menghalang transaksi membabitkan 87.1 juta dolar Amerika dan 12.7 juta dolar Amerika dalam dua akaun bank di JP Morgan dan 15.3 juta dolar Amerika di dalam akaun bank UBS Switzerland Seorang penjual daging mengaku tidak bersalah di Mahkamah Majistret Selayang hari ini atas pertuduhan menyebabkan kematian abang iparnya dalam kejadian tembakan ketika berburu di kawasan hutan di Batu Kif minggu lalu. Muhammad Zaid Zakaria 33 tahun meminta dibicarakan selepas pertuduhan dibaca di hadapan Majistret Sabrina Bakar Elias Bahari. tertuduh didakwa menyebabkan kematian Nur Azwar Juyub, 43 tahun dengan melakukan satu perbuatan gopoh atau cuai pada kesalahan mematikan orang dengan salah di kawasan hutan Taman Pinggiran Batu Kif, Gombak pada jam 8 malam 28 September lalu. Pertuduhan dibuat mengikut Seksyen 304A Kanun Kesiksaan dan membawa hukuman penjara selama 2 tahun atau denda atau kedua-duanya jika sabit kesalahan. Semasa prosiding, Timbalan Pendakwa Raya Ahmad Iqbal Azman mencadangkan tertuduh diberi ikat jamin RM15,000 dengan seorang penjamin termasuk syarat tambahan melapor diri di balai polis berdekatan setiap bulan. Bagaimanapun peguam Syukdif Singh yang mewakili tertuduh merayu anak guamnya yang juga bapa kepada empat anak itu diberi ikat jamin pada kadar minimum. Mahkamah kemudiannya membenarkan tertuduh diikat jamin RM6,000 dengan seorang penjamin Berserta syarat tambahan yang dicadangkan pihak pendakwaan dan sebutan semula kes pada 18 Disember ini. Pada 30 September lalu, media melaporkan penemuan mayat lelaki dengan kesan tembakan di Semanggol, Perak terbongkar apabila siasatan mendapati mangsa dipercayai ditembak saudaranya yang menyangka haiwan buruan. Dengan itu sekian dahulu MG Flash buat masa ini. Teruskan bersama kami untuk mengikuti perkembangan terkini dari masa ke masa hanya di platform media sosial di Malaysia Gazette, Facebook, X, TikTok, Instagram dan YouTube atau melalui portal di www.malaysiagazette.com. Terima kasih. Assalamualaikum.